Hi guys, this is a public announcement from 199 Garage. Tolong duduk dalam rumah, keluar bila perlu je. Sorang-sorang keluar eh. Jangan keluar satu family pula. Jangan keluar dengan kawan-kawan pula. Jangan pergi lepak kedai mamak pula. Jangan pergi berlumba pula. Saya pun suka macam tu kan. So, tolong dengar cakap kerajaan. Tangan mesti selalu ada hand sanitizer, basuh tangan, pakai mask. Kita boleh prevent virus COVID-19 tu lah. So tak lama, mungkin lagi seminggu kuarantin ni, eh, COVID-COVID pun ada delivery lah. Welcome back to Unboxing. Okay, minggu ni pun ada barang baru sampai. 2-3 episod before this pun banyak episod kat luar. So, apa salahnya sementara kita tengah perintah berkurung ni, kita duduk kat rumah, boleh layan YouTube, mana-mana garage. Barang ni basically korang kalau tengok G-Ready kat depan ni, mesti korang dah budget apa kan. Ni ialah intercooler yang gedabak besar kat depan-depan tu, yang turbo nak lagi besar, yang yang tebu besar lagi nak besar. Macam saya punya besar gila, tebal. Yang tak tebu pun nak letak intercooler juga, nak bagi nampak tebu. So semua suka intercooler. Alright, so sekejap lagi kita akan unboxing untuk tunjukkan lagi dekat lah. Ni antara satu set untuk 7&9 punya intercooler set. Apa tu intercooler? Tapi kebanyakan orang, korang semua dah tahulah, intercooler ni orang panggil apa, peti ais kat depan tu. And dia sejukkan angin untuk masuk ke dalam enjin, intake dan ke enjin daripada tebu. Tebu dia dekat exhaust, dia panas. Alright, ni salah satu nak tunjuk. This is a small intercooler. Okay, asal ni factory. Factory asal VR4. Okay, ada yang masuk ikut sini, keluar ikut sini. Kalau korang nak terbalikkan pun boleh, tapi dekat factory sini atas lah. So turbo keluar angin panas masuk sini, sini sejuk kan, dan sini akan keluar piping balik pergi dekat intake. So fungsi dia ialah sejukkan angin. Nampak dia ada sirip-sirip ni. Okay, okay, ini biasa kecil. So untuk VR4 standard, standard boost okey. So kalau kata dah up boost, dah up turbo, better upgrade. Alright, okey, ni salah satu tengok size yang macam ni. Okey. Alright, ni. Okey, ni Evo 3. Okey, nampak beza dia. Lagi besar. Dia punya cara piping pun ada lain sikit. So lagi banyak core yang line straight ni lagi sejuk. So banyak orang upgrade yang kepada besar lah untuk lagi sejuk, dan orang sukalah bila lagi besar lagi nampak handsome. Right? Okay, ni intercooler Evo 3. Alright, this is intercooler Evo 9. Okay, korang nampak lagi besar, dan design dia lagi nampak modern. Nampak? Dia punya pipe turun ke bawah. Alright, lagi nipis core, lagi banyak sirip, dan lagi sejuk. So biasa orang luar cakap, more air, more power. So lagi banyak angin sejuk, lagilah power kereta tu. Lagi reduce, dia boleh reduce lagi air temperature yang ada dekat dalam enjin, lagi laju kereta tu boleh pergi. So penting juga intercooler ni. Tapi kalau terlampau besar sangat dengan turbo yang kecil, tak bagus juga. Besar je lebih, angin tu tak dapat nak kumpul pergi dekat intake, kat enjin. So kena pandai pemilihan intercooler dengan keadaan kereta, keadaan turbo, keadaan tuning. So korang boleh refer kat bengkel mana-mana yang korang percaya. Kalau antara kat sini, 199 Garage lah. So orang kata dah biasa dengan turbo ni. Alright, alright, balik kepada new intercooler kita ni. Right, kita unboxing untuk korang semua.
Weh, ni kali ada Santa Claus ada snow. Alright. Yang ni dia punya apa? Manual. So, sorry lah kalau bersepah sikit. This is new G ready intercooler 4789. Dia dicipta oleh G ready untuk fit dekat upgrade orang kata stage 1 lah untuk Evo lah senang cerita. So beli turbo lain, ada datang sekali dengan pipe, getah, screw. Right. So yang ni is a version of lagi besar punya intercooler. Okay. Okay, ni kan tempat kan. Quick review. Okay, ni stock intercooler Evo 9. Alright. Ni ialah yang version aftermarket. So nampak korang, lagi banyak core, lagi besar, lagi besar shape dia. Nampak dia punya lebar, tinggi. So dia lagi kumpul angin sejuk, lagi besar angin kat dalam ni, lagi banyak volume dia, dan lagi sejuk, lagi cepat dia sejuk, dan lagi laju boleh pergi kereta tu kalau proper tuning, dengan api, minyak, mixture semua ngam, akan lagi laju. So ok, korang dah tengok perbezaan kan? Nampak eh? Mitsubishi dia design VR4. Tengok berapa jauh beza. Right? Korang semua dah boleh nampak. So tapi yang ni jangan buang. Ini boleh jual dekat geng-geng keka yang tebu kancil ke kelisa ke. So dapatlah duit daripada barang lama. Okay, jangan buang. Right. Kit ni datang satu intercooler. Okay, piping. Ni kalau tak silap daripada sini ke mana? Ke intake lah. Intake. Right. Yang ni daripada nak pergi ke turbo. Inlet. Yang ni biasa ada plank ni untuk ke turbo lah, dari turbo ke situ. Okay. So kita akan fit pakai hose-hose yang dia dah bagi. Ada dua hose, ada clip, ada screw, ada bracket. Bagus orang ni, dia orang bagi komplit. So tak ada isu. Kan korang cakap nampak sama tinggi kan, tapi sebenarnya kalau korang kira balik, besar tau. Besar, raw dia, ada punya raw dia tu besar. So lagi cepat angin tu sejuk. Nampak dia akan lebar lagi. Itu pula aftermarket. Handsome pun, handsome kereta korang kan. Nampak dia depan tu penuh je kan. Right. Angin yang aku cakap tu, angin-angin tu bukan angin kat luar. Angin daripada turbo, panas. Sebab turbo kat exhaust, bila dah masuk dalam ni, dia sejuk kan tau. So lagi sejuk tu, lagilah apa, enjin boleh pergi gila laju. Sama macam fungsi water mask, nose, dia orang tak inject. Pasal apa? Dia orang sejukkan udara.
sejukkan udara, lagi boleh meletup lagi kuat lah enjin tu. Ha, meletup, pembakaran dia lagi baik. So, kereta pergi lagi laju. Alright, ni half aku ada tebu lah. So, nampak lah, korang boleh nampak kipas pusing, right? Okay. Alright, kalau korang nak tengok tebu berfungsi macam mana, korang boleh tengok video hari tu lah yang ada kat Awan Nine Garage punya YouTube channel. Quick review untuk tebu lah, okay. Bila enjin start, dia akan pusing kipas belakang. Right? Okay, ni ada minyak masuk, ni ada minyak keluar. Minyak hitam lah. Right? Tebu mesti ada sentiasa ada minyak sebab diorang nak pusing, ada bearing kat dalam. Right? When engine start, dia berpusing. Kau nampak? Kipas depan compression wheel pun berpusing. So, diorang kongsi shaft yang sama. Right? Bila dia berpusing, dia akan create energy lah, boost. Dia akan create boost. Bila lagi laju dia spool, okay, ni ialah pipe tadi. Dia akan keluarkan boost, api angin panas. Angin panas tu akan lalu dekat pipe sini, masuk dekat sini. Right? Okay, masuk kat intercooler. Masuk dekat intercooler. Angin tadi tu panas, betul? Angin ni panas sebab dia dekat exhaust. So, fungsi dia, dia akan sejukkan angin. Lagi banyak barisan, lagi banyak raw dia tu, so lagi sejuk, lagi besar lah. So, right. Untuk bagi lagi korang lagi faham, bila dia keluar balik, pipe ni tadi, bila dia keluar balik, dia akan masuk, sekejap eh. Dia akan masuk sini. Okay, sini. Okay, korang nampak dah ada satu hose lah. Okay. Bila kita throttle, buat tu buka. Okay, bila dia throttle, angin yang sejuk tadi tu masuk dalam ni, dia akan keluar pergi dekat head. Lagi sejuk angin tu, dia akan meletup lagi laju. So, dia akan buat proses yang sama. Masuk balik tebu. Right. Masuk balik tebu. Spooling kipas belakang. Dan buat benda yang sama. Alright guys, itu sebersedikit yang saya boleh share dekat korang pasal intercooler topik hari ni lah. So, yang mana salah tu daripada aku, yang mana betul tu daripada Allah. Okay. Korang jangan lupa subscribe, share dan like YouTube channel Awan Nine Garage. Korang yang pembakar semangat aku, bagi tunjuk lah, kata apa, share. So yang mana yang tak faham boleh faham, yang mana dah faham lagi faham, kan. Pasal video Supra, thank you very much. Video tu hit. Korang memang supportive. Korang memang suka tengok race car, JDM car. Tak sangka video first kereta untuk warna ni Supra. Patut mesti Evo kan, tapi Supra. Okey, benda tu pun dah lama tak jalan. So kita orang kata happy lah, happy nak buat video, nak tunjuk kat korang. So yang mana tak nampak, dah tengok pun dah hidup tapi tak boleh jalan, injector ada masalah, ada few things yang kena buat. Tapi episod yang kali kedua, episod yang nombor 2 punya, kalau korang nak tengok saya run kereta tu, dah boleh hidup, boleh jalan, korang kena subscribe. Korang kena share benda ni, share kat orang, kawan-kawan yang Awan Nine Garage ada Evo, ada Supra, dua-dua awesome car. Alright, dua-dua rare JDM. So, thank you very much guys. Stay at home. Tolong jangan keluar. Keluar bila perlu, pakai protection, hand sanitizer, pakai mask, pakai glove. Dan jangan lumba-lumba, lumba nanti. Alright, bye, assalamualaikum.